Hi guys, Assalamualaikum. Okay, hampa tengok headline tajuk saya pada hari ini. Hampa mesti ada perasaan ada satu tanda soal dekat hujung. Betul tak? Hujung perkataan tu ada satu tanda soal. So, saya harap yang hampa akan stay sampai habis video ni. Sebab di hujung video nanti, saya akan tinggalkan satu persoalan dekat hampa yang mana saya perlukan pandangan, pendapat dan juga komen daripada semua penonton dan juga penyokong tim kita. Saya harap hampa boleh turut sertalah bagi pendapat masing-masing mengenai Nur Faiz Johari. Okey, bila saya sebut pasal Nur Faiz, sudah semestinya saya nak cerita pasal Nur Faiz hari ni. Nur Faiz Johari ni, dia ni antara player muda yang kalau diikutkan, kita kalau polish dia betul-betul, dia boleh menyinar di peringkat yang lebih tinggi. Jadi saya nak ceritalah lebih lanjut tentang karier dia. Lepas tu apa jadi dekat dia. So sebab tu hampa kena stay dan jawab persoalan saya di hujung video nanti. Alright, persoalan dia ialah, adakah Nur Faiz Johari akan menjadi pemain pilihan Thomas Trukar pada musim hadapan? Musim yang duk main ni lah maksud saya. Sebab kalau kita tengok, Nur Faiz ni bukanlah player muda yang biasa tau. Kalau kita refer balik dia punya background dia sebelum ni, dia pernah mewakili Malaysia under 19 saingan Suzuki Cup untuk kategori bawah 19 tahun lah. Lepas tu kalau kita tengok rekod, Nur Faiz pernah tembus first 11 untuk main dengan skuad utama kita, senior team. Jadi tu adalah satu rekod yang boleh dikatakan sangat membanggakan lah. Dengan usia dia yang sebegitu muda, dia dapat tembus first 11 untuk compete dengan player-player yang lain. Tapi kalau hampa perasan, semenjak dua menjak ni, nama Nur Faiz makin lama makin tenggelam. Betul tak? Makin lama makin hilang. Fans pun ada yang ingat dia, ada yang dah lupa tolak tepi kan. So saya nak cerita pasal itulah. Okay, kita letak tepi lah ni, saya nak cerita pasal karier dia pula. Nur Faiz Johari ni merupakan produk daripada sekolah sukan Bukit Jalil. Yang mana kalau siapa yang tak tahu, SSBJ ni antara sukan utama yang dia fokuskan ni adalah bola sepak lah. Jadi dekat situ kita dah boleh tahu yang Nur Faiz ni bukan player yang biasa. Sebab dia masuk SSBJ, bukan sekolah sukan biasa. SSBJ yang memang sekolah sukan yang pernah melahirkan player-player yang bertaraf antarabangsa punya lah. Memang level main national team. Lepas tu pada tahun 2017, bila dia dah keluar daripada SSBJ, dah habis belajar, Nur Faiz terus mewakili negeri Pulau Pinang. Dia terus main untuk skuad Piala Presiden. Dan lepas tu, next season 2018, Nur Faiz telah pun mula diberi kepercayaan untuk main dengan senior squad. Sedangkan time tu, dia masih lagi muda. Kalau ikutkan player lain dengan umur yang muda macam tu, still lagi main dengan Piala Presiden, betul tak? Tapi Nur Faiz dah start main dengan squad utama, dengan team senior. Dekat situ kita dah boleh nampak lah potensi yang ada dekat Nur Faiz. Maknanya dia punya ability tu special daripada player yang lain yang sebaya umur dengan dia. Lepas tu bila dah 2018 dia dapat main, time tu ialah team pun tengah down kan. Siapa je nak fokuskan sangat dekat Penang FA time tu. Tu memang saya akuilah, time tu team kita memang tengah merosot. Sebab tu dia, Nur Faiz ni tak diberi perhatian lagi pada musim 2018 tu. Kemudian pada tahun 2019 bila dah start season, ada kalanya Nur Faiz still main first 11, ada time dia masuk sebagai sub. Dan time tu, kita dah boleh nampak dah Nur Faiz dia punya kelincahan atas padang. Saya guna words kelincahan, merujuk kepada dia punya performance lah. Dia laju, lepas tu dia boleh dribble. Dan Nur Faiz ni boleh main bahagian attacking lah dia punya position. Dan juga wing, dia boleh main bahagian wing. Dan saya ingat dia punya goal time Piala Malaysia, kita lawan dengan Perak kan, masa main dekat Bandaraya. Time tu antara gol dia yang saya ingat lah bila dia main dengan senior team. Okay, kita sambung. Masa sebelum dia main dengan Penang, saya lupa nak flashback dekat hampa. Masa dia mewakili Malaysia, time AFF under 19. Time tu Bojan Hodak jadi coach Malaysia. Nur Faiz telah pun membantu skuad kebangsaan kita untuk menjuarai saingan AFF under 19 pada tahun tersebut. Setakat ni saya harap hampa boleh ikut lah saya punya flow ni nak cerita. Sebab di hujung nanti kan ada persoalan. So hampa kena ikut satu-satu flow, baru hampa boleh jawab soalan. Tapi hampa kena ingat ni bukan exam. Kita jawab santai-santai saja. Tak payah nak berdebat siapa betul, siapa salah. Semua ni bukan exam. Kita sambung balik. Kat mana tadi saya stop? Okay, ingat. Lepas tu bila dah masuk 2019, even Afif Azman dah main dah time tu.
penyokong lebih bagi hype dekat Afif Azman berbanding Nur Faiz. Ha, okay, stop set. Ada iklan sikit. Saya dah ada buat video pasal Afif Azman. Dan kalau siapa nak tengok video tu, yang belum tengok lagi, bolehlah check out dekat video bawah-bawah. Ada video pasal Afif Azman. Rugilah kalau kita tak kenal yang player muda dalam tim kita sendiri. Okay, habis iklan kita sambung balik. Bila Nur Faiz main season 2019 tu, fans tak berapa bagi perhatian sangat dekat dia. Sebab mereka lebih tertumpu kepada Afif Azman. Tapi kita boleh nampak lah Nur Faiz punya komitmen dalam padang macam mana kan. Sampaikan coach percaya dekat dia untuk bagi dia main first 11. Lepas tu bila dah masuk 2020 ni, ada beberapa faktor saya rasa yang menyebabkan Nur Faiz ni diketepikan daripada bermain. Sebab kita tengok season 2019 dia still dapat main tau. Tapi bila masuk 2020, dia langsung sekali pun tak dapat main. Tak ada dalam team pun saya rasa, even dalam player sub. Sebab saya ada tengok kan bila keluar starting line up, jaranglah nampak nama Nur Faiz masa musim 2020 ni. Salah satunya, fans lebih tertumpu kepada performance Ahmad Azhar dengan Al Hafiz untuk left wing, right wing. Sebab tu mungkin salah satu sebab lah. Dan lepas tu, selagi satu sebab, saingan liga untuk 2020 dipendekkan. Yalah, kita main 11 game saja. Jadi mungkinlah salah satu faktor yang Nur Faiz tak dapat beraksi dengan squad senior kita. In case kalau Al Hafiz ke, Amir ke, injured ataupun kena penggantungan kad kuning, mungkin kita boleh guna Nur Faiz sebagai second option. Kan? Tapi apakan daya sebab liga dipendekkan, so benda tu tak berlaku. Jadi saya harapkan yang next season, Nur Faiz boleh tunjukkan satu benda yang boleh impresskan coach. Sebab coach baru masuk, Thomas Truka. Kan? So dia boleh buat satu benda yang boleh bagi nampak benda tu special, yang dia nak tunjukkan yang dia ada magic. Bila coach luar masuk, dia sebenarnya tak tahu lagi tau, tak kenal player 100%. So bila dia tengok player punya commitment time training, player punya performance, apa kelebihan yang player ada, mungkin dia boleh gunakan benda tu untuk tembus, untuk rebut balik tempat dia dalam first 11 team dalam Liga Super musim yang akan main ni. Jadi saya harap Nur Faiz boleh buat yang terbaik lah untuk musim depan. Saya sendiri nak wish good luck untuk Nur Faiz, dan diharapkan dia boleh kembali dapatkan balik prestasi dia yang terbaik, main dalam first 11 dan juga boleh mewakili Malaysia satu hari nanti, insyaAllah kalau ada rezeki. Sebab Nur Faiz ni muda lagi, baru 22. Even dia ni lagi muda daripada saya, tapi dah dapat main di peringkat yang tinggi, Liga Super Malaysia, pernah main dengan skuad kebangsaan. Jadi tak mustahil benda tu kalau dia praktiskan lagi, dia improvekan apa yang kurang, dia boleh capai apa yang player-player lain capai, insyaAllah. Okay, kita balik pada persoalan saya yang saya tinggalkan tadi. Hampa rasa macam mana? Adakah Nur Faiz Johari akan menjadi pemain pilihan Thomas Truka pada musim depan? Hampa boleh tinggalkan komen hampa, tinggalkan pendapat dan juga apa hampa punya expectation dekat dia untuk saingan akan datang. Saya tak boleh nak cerita panjang lah sebab saya dah tinggalkan persoalan untuk hampa jawab. Jangan lupa jawab dan share supaya fans-fans yang lain pun dapat jawab persoalan saya ni. Okay, jangan lupa subscribe YouTube channel DPP Studios. Memang saya takkan lupalah untuk pesan ni dekat hampa. Dan jangan lupa tekan button loceng untuk notification. Kita akan jumpa lagi lepas ni dalam next video. Sekian tu saja dulu daripada saya. Terima kasih. Assalamualaikum. Demi kebanggaan, demi Pulau Pinang.